الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا باب الفهم والحكمة كما فتحت على أنبيائك وأوليائك من عبادك الصالحين سبحانك لا اللهم على الحق حقا وارزقنا اتباعه ارنا باطل باطلا وارزقنا جئتنا برحمتك يا ارحم الراحمين. سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. اللهم اني اللهم اني اعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشى wa amalu la yarfau wa la yusma' amma ba'd alhamdulillah dengan hidayah taufik Allah Subhanahu wa ta'ala kita bertemu lagi di pengajian seterusnya insyaAllah kita dah masuk kepada fasal ciri-ciri guru yang mursyid tuntunan ini Betul. Bawa? Oh, tiga tujuh. Hidayah dan bimbingan ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Oh, ini baru nak masuk hari tu kan? Ha. Baik. Ini fasal-fasal yang akan datang ni adalah fasal-fasal berkaitan kita sebagai murid ni bagaimana sikap kita ha? maknanya kesimpulan daripada kitab ini setiap individu itu apabila dia ingin kembali kepada Allah Subhanahu wa taala hendaklah dia mendapat bimbingan daripada guru daripada guru dan guru itu pula bukanlah guru yang sembarangan guru yang boleh menyebabkan dia jauh daripada Allah Subhanahu wa taala sebab zaman sekarang ini macam-macam pemaha pemahaman yang mengelirukan masyarakat yang jahil sudahlah jahil bertambah jahil lagi asalnya niatnya nak kembali kepada Allah Subhanahu wa taala asalnya dia solat tetapi jenis manusia yang tidak mengambil berat tidak mengutamakan ahkam syariah yang tidak mengutamakan hukum-hukum syariat menyebabkan dia mencari uh, jalan pintas ataupun jalan uh, yang kalau boleh aku ni dikira beribadah walaupun aku tak solat uh, zaman sekarang ada uh, dia banyak sangat dia pusing sehingga orang jahil ni boleh ikut dia pun pelik juga Nabi dakwa manusia bahkan rukun Islam yang kedua itu solat tiba-tiba datang ajaran dia tak perlu solat kan tak perlu solat oh lain bahaya dan bagi dia Pemahaman dia pula Solat ni memang Dah kehidupan kita Mana solat dah kehidupan kita maksudnya Gerak geri kita ni dia kata soal Yang penting hati kita dengan Allah macam mana Ni Siapa yang dekat dia orang rugilah ha? Kalau bagi orang yang suka jenis ha, Bercerita tentang Ma'rifah tentang hakikat benda akhirnya yang awal-awal di semangat dapat hidayah daripada Allah berubah jadi apa dia ha, kemungkaran sebab apa salah guru ha, kemudian daripada tajuk ini yang kita akan masuk ini yang dah masuk dah pun baru tajuk yang kita baca apa pun kita tak boleh putus asa. Ha, apa pun kita tak boleh putus asa. Sebab apa? Hidayah itu milik Allah Subhanahu wa ta'ala. Sekiranya ditakdirkan orang yang mengajak kita kepada kebaikan meninggal wafat, ha, kita kena yakin yang membimbing kita, yang berikan hidayah kepada kita ada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebelum dia kenalkan kita kepada guru kita, siapa yang mengatakan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu begini Nabi Muhammad Sallam di hari Kewafatan begini Nabi Muhammad sallallahu Alaihi Wasallam ramai di karangan para sahabat yang sulit susah. Ha, untuk apa dia menerima ha, perkara tentang kewafatan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam ha, dan yang ha, paling tampak ha, tidak boleh menerima maksudnya akal tu dah, dah dah tak dapat dikawal ha, sehingga Uh, mengamuk uh, apabila mendapat perkhabaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu telah wafat maka Sayyidina uh, yang meredakan keadaan yang mengingatkan umat kembali uh, Nabi Muhammad sallallahu itu adalah al-Qasim Allah Subhanahu wa taala yang memberikan hidayah Nabi sallallahu itu adalah utusan Allah sehingga yang masyhur kepada Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq ya. Oman kana ya'budu Muhammadah, wa inna Muhammadan gadmat. Oman kana ya'budu Allah Subhanahu wa taala fa inna Allah hayyul la yamut. Ya. Siapa yang menyembah Muhammad sunnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu telah wafat dan siapa yang menyembah Allah Subhanahu wa taala maka sungguhnya Allah Subhanahu wa taala itu hidup dan tidak akan tidak akan mati. Jadi hakikatnya manusia ini sama ada murid ataupun guru ajarannya itu adalah membawa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. membawa kita taluq ta hati kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala sehingga perjalanan kita sebagai hamba Allah Subhanahu wa ta'ala itu dosa pahala kita bukan ditentukan oleh oleh guru. Guru hanya apa dia memberikan panduan kepada kita bimbingan kepada kita apa dia untuk menjelaskan ataupun agar kita ini peka ha, dengan gambarannya baik tetapi dalamnya sebenarnya bu buruk terutamanya diri kita ha, dia macam tu guru ni dia buat kita sing, ha, singkapkan perkara-perkara yang luarnya baik tetapi dalamnya buruk terutamanya di diri kita ha? terutamanya diri kalau kita tak ada guru yang membimbing kita menyebabkan mudah untuk kita putus asa menyebabkan kita mudah menyerah menyebabkan kita mudah diserang penyakit-penyakit apa dia ha? mezmumah Mungkin kita tahu mazmumah, kita tahu kita telah diserang tetapi kita tak tahu penawar-penawarnya. Kita tak tahu cara keluarnya. Tapi bila ada guru, apabila kita diserang, kita ada perisai untuk menepis sifat-sifat yang akan menyerang diri diri kita. Jadi itu kepentingan Kepentingan guru Dan Apa dia uh, Wasiat Guru Di antara wasiat Guru-guru ini yang paling hebat Dia akan mengatakan Hidayah Dan bimbingan Ditentukan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala Semata-mata Ini diingatkan kepada siapa juga Kepada guru uh, Diingatkan kepada guru uh, Apabila dia memberikan nasihat Apabila dia menyampaikan ilmu Hendaklah ha? dia sedar Itu semuanya Daripada Allah subhanahu wa ta'ala Hendaklah dia sedar Bahawasanya itu adalah Apa dia Bimbingan daripada Allah subhanahu wa ta'ala Kepada dia juga Baik Wa'alam ha? Qalam musanif musannif Allah ta'ala Wa rafa'na bihi Wa bi'ulumhi Fi daraini insya'Allah ta'ala Ni kita sampai baca sampai mana? Ha? Tiga tujuh. Ah ha, baik. Wa amma syekh al-murshid Wa alam ayyuh al-akil karim Inna Min Inna منقذك هو الله وحده لا غيره هو وحده النافع الضار هو وحده الهادي هو وحده الرافع المذل واما الشيخ المرشد من الاولياء الاتقياء هم بشر مثلك ولكنهم برحمه الله عز وجل qad ahsanu muamalatuhum ma rabbihim ihsanan balighan watharu rabbahum ala nufusihim wan nas ajmain baik adapun guru yang mursyid itu adalah dari kalangan kekasih Allah yang sangat bertakwa sebab itu Kenapa disebutkan sini tuan tuan guru pada terjemahan ini sangat bertakwa. Ha? Kenapa disebutkan guru yang mursyid itu adalah kekasih Allah yang sangat bertakwa. Yang pertama mereka ini Alim mempunyai ilmu. Yang kedua dengan ha, sebab takwa mereka Allah tambahkan ilm ilmu lagi. Sebab apa? Wattaqullaha wa yuallimukumullah. Bertakwalah kamu kepada Allah, maka Allah akan ajarkan kamu. Ha. Jadi beza. Ha. orang yang ada ilmu tapi tak ada takwa ha. Berbe berbeza. Ha. mungkin mereka hanya dikatakan sebagai orang alim tetapi ha, tidak Ha, semestinya dia itu orang yang bertakwa kenapa disebutkan sangat bertakwa ha, disebut ini ha, sebab bimbingan Allah subhanahu wa ta'ala itu ha, sudah apa dia menjadi harapan mereka mereka tak ada harapan yang besar lagi para mursyidin ini menengahkan mengharapkan bimbingan daripada Allah Subhanahu wa taala sebab itu tak putus-putus mereka ini ha menjalinkan hubungan kepada Allah Subhanahu wa taala apa dia melalui ha zikir melalui ibadah mereka dan melalui khusyuk mereka di dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala ha? bahkan ha? mereka ini adalah apa dia Allahumma salli ala sayyidina Muhammad guru yang benar kemudian guru yang mengajak kepada ke kebenaran sebab apa Nabi sallallahu alaihi wasallam ada mengingatkan dalam satu hadis ha? apabila orang yang alim tetapi tidak bertakwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam orang yang ada ilmu tetapi tidak bertakwa Nabi sallam sebutkan ad-dajjal ad-dajjal Nabi sallam menyebutkan ad-dajjal akhwafu alaikum min ad-dajjal Nabi sallam sebutkan dajjal ni yang paling aku ti, yang paling aku takutkan ke atas kamu daripada dajjal. Ha, Nabi Muhammad SAW sebutkan, ad-dajjal akhwafu alaikum min ad-dajjal. Ha, apa dia? Kemudian sahabat bertanya, siapa dia ya Rasulullah? Ha, Nabi Muhammad SAW sebutkan, Allahumma sholli ala Muhammad SAW, Ulama uh, usu, ulama yang jahat, uh, ulama yang jahat. Sebab ulama yang jahat ini uh, nilaian orang yang alim kepada ulama yang jahat ini dia mampu menilai, dia ada ilmu, dia tahu mana yang hak dan yang mana batin. Tetapi kalau yang menilai itu orang jahil walaupun perkara yang dilakukan oleh apa dia seorang yang ulama su ini walaupun ha, dia melakukan perkara yang haram ataupun perkara yang sul adab orang yang jahil tak mampu menilainya itu adalah batil bahkan dia menjadi pengi pengikut secara diam-diam. Ha? Kalau ditanya apa asal kau buat ini? Alah ustaz tu pun buat juga. Nampak tak kesan dia? Ha? Apa asal kau ha, tinggalkan solat? Dah ada guru ada seorang guru ni viral. Dia kata tak perlu solat. Ha. Kan? Jadi kalau dia ha, Berpenampilan ataupun Orang yang zahirnya Tanpa alim tapi tidak bertakwa ha, Maka Perbuatannya itu Ahwalnya itu Akan memberikan kesan buruk kepada Masyarakat-masyarakat yang ha, Tidak beril Tidak berilmu ha, Sehingga Dia sesat Dan Menyesatkan Baik kekasih Allah yang sangat bertakwa. Sebab apa? Kerana mereka adalah ma e, bertakwa. Mereka adalah manusia sepertimu. Hum oh. basharun mithluka. Apa fungsi apa dia Allahumma salli ala sayyidina Muhammad? Kenapa tuan guru mengingatkan kepada kita? Hum basharun mithluka. Hum basharun mithluka. Kenapa disebutkan hum basharun mithluka? Ini nak mengingatkan kepada kita. Ini bukan diingatkan oleh tuan guru tetapi diingatkan oleh Allah Subhanahu wa taala juga. Ha? Sebagai apa dia? Ha? Nabi SAW Subhanahu wa taala mengutuskan seorang rasul apa dia? Dari kalangan mano manusia. Ha? Dalam firman Allah Subhanahu wa taala disebutkan Ayat yang Ustaz inna ma ana basharun. Betul. Nah. Ha. Ada satu ayat Al-Quran eh ha. Nabi saw Alaihi Wasallam sebutkan kejauh, ha. Ini kena tengok baru dia puas hati. Kalau tak tengok. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. اللهم صل على سيدنا محمد Ini disebutkan dalam kitab uh, oleh uh, Apa ni Dr. Syekh Ramadan Al-Buti Yang Ustaz ambil tu nah, Dalam tu ada sebutkan ha, Tentang Allah subhanahu wa ta'ala Ingatkan kepada kita Utusan Allah subhanahu wa ta'ala Nabi Sallam. Adakah dia manusia Ataupun Apa ha, Jadi Allah ingatkan Nabi sallallahu alaihi wasallam ini adalah manu? manusia tetapi ha aku ini adalah utuh? utusan atau aku ini diberikan diturunkan wahyu oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi disyarahkan oleh Syekh Ramatan Al Buthi di dalam pengajian tersebut kenapa apa hikmah Allah Subhanahu wa taala jadikan Nabi sallam itu di kalangan kamu iaitu basharon mano manusia ha kerana nak menepis alasan apa dia orang-orang jahiliah orang-orang musyrik yang mana ha apa dia mereka ini mengatakan ha kalaulah benar Muhammad ini sallallahu alaihi wasallam ini utusan Allah Ha? kan kalaulah memang benar utusan Allah kenapa ha? sepatutnya malaikat lah bukanlah dia bukanlah manusia jenis manusia ataupun mungkin kalau dia manusia ha? mestilah ada ha? dia sentiasa bersama dengan malaikat ikut dia sana sini ha? ataupun kalau dia ha? apa dia Rasul, utusan Allah Kenapa dia pergi pasar, kenapa dia makan sama-sama kami Ini bukan taraf Nabi, ini bukan taraf Rasul ni Ah, ha. Di tujuan dia nak khabarkan kepada kita, kepada umat Nabi SAW Tentang kerasulan Nabi SAW itu dan Nabi adalah manusia Supaya golongan-golongan yang ha, apa dia apabila datang perintah daripada Allah Subhanahu wa taala tak ada alasan untuk dia menolak ha, apa dia memanglah dia boleh dia ni malaikat ha, macam tu lebih kurang macam tu lah ha mana sama jadi tujuannya kenapa Allah Subhanahu wa taala jadikan ha, Nabi Sallam itu rasul itu daripada manusia supaya ha, boleh menjadi pandu bahawa pedoman kepada kita panduan yang memandu kita contoh kepada kita yang terbaik yang terbaik ha? sebab Rasulullah itu berkahwin jadi kalau dia rasul bukan manusia macam mana dia nak ajarkan tentang bab muamalah tentang berkahwin ha? sedangkan kita memerlukan contoh kalau dia nak mengajarkan ha? perkara-perkara yang berkaitan hukum syariat syariat itu apa dia didatangkan untuk manusia jadi macam mana untuk kita ikut dia ha kalau dia bukan mana? manusia ha itu di antara hikmah jadi tuan guru pun sebutkan di sini hum basharun mithluka mereka juga ini para guru mursyid ini manusia seperti engkau maknanya tak ada alasan engkau tak mam, tak mampu ha? tak ada alasan dia bolehlah dia guru ha, tak ada kalau di dalam bab melaksanakan perintah Allah selagi mana engkau manusia guru mursyid dituntut untuk beramal dan engkau pun juga dituntut berah, beramal jadi tujuan dia ha, guru mursyid ha, di samping itu guru mursyid supaya engkau terbimbing supaya engkau dapat ha, beramal dengan ilmu supaya amalan engkau itu benar sahih jadi kalau tak ada guru ha rosaklah terutamanya dari sudut akidah bila akidah dah rosak ha maknanya seterusnya akan, roh, akan rosak akidah rosak ya lepas akidah rosak susah nak diperbetulkan kena betulkan akidah dulu ha? baru betul ha? amalan dia baik hum basharun mithluka ha, walakinnahum tetapi ha? mereka ini apa dia dengar rahman Allah Subhanahu wa taala azza wa jalla qad ahsanu mereka ini sudah memperbaiki makna ahsanu dekat sini adalah makna seperti akan dengan rahmat Allah Subhanahu taala mereka sungguh telah benar-benar memperelokkan hubungan mereka terhadap Allah Subhanahu wa taala. Apa maksudnya benar-benar dekat sini memperelokkan maknanya sungguh-sungguh mereka itu bermujaha bermujahadah. Sungguh-sungguh mereka itu istiqah istiqamah dan sungguh-sungguh mereka itu beramal dengan ikhlas. Jadi kalau orang sebutkan ustaz, apa dia manhaj kehidupan kita ni sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala. Ha paling asaslah paling a, paling asas. Jadi seperti mana di dalam terbiah apa dia? terbiah para habaib ataupun tarbiyah ali ba'alawi ataupun alawiyin tariqah alawiyin apa pegangan mereka sebagai asas untuk mereka menjaga apa dia menjaga diri mereka waktu mereka dan amalan mereka ini ada lima perkara manhaj alawiyin ha? Ya. Kalau orang kata Ini ada dalil ke Semuanya ini ada dalil ya. Semua ada dah Ada dalil Cuma Allah salli ala sayyidina Muhammad Ini sebagai asas dan terbiah yang disusun Yang ditekankan oleh para haba Para habaib Dan kalau orang kata Kenapa perlu ambil daripada habaib Ya saya minta maaf sebab saya belajar dengan haba abang kalau saya belajar dengan Mesir mungkin saya akan bagi tahu apa guru mursyid orang-orang Mesir maklumkan ataupun kalau saya belajar dengan ahli tarekat yang lain mungkin saya akan bagi tahu maklumkan apa manhaj ha, mursyid ataupun guru mereka berikan kepada para murid mereka ha, jadi saya tak tahu yang saya tahu adalah manhaj ala alawiyin yang sebab saya belajar dari, ha, daripada daripada mereka pada mereka. Jadi ada tak ha, manhaj lain selain ahlul bait ni yang betul? Ada? Dan ada cara bimbingan guru mursyid mereka sendiri sendiri. Tapi semuanya sama juga, dia kembali kepada apa? Kembali kepada mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi lima perkara manhaj ahlul bait. Manhaj ha, keluarga Rasulullah SAW ini khususnya yang berada di Hadramaut di Tarim dan yang sekitar berkaitan dengan Tarim dan sehinggalah masuk ke negeri kita Melaka ini para sebahagian habaibnya ataupun uh, habaibnya dekat sini masih berpegang dengan manhaj ini yang pertama manhaj mereka engkau sebagai orang uh, ataupun keluarga Alawiyin ataupun muhibbinnya ataupun orang yang mengikut ahlul bait ataupun orang yang mencintai keluarga Rasulullah sallam ini ini bukan cerita pasal Syiah ini Syiah berbeza cara Syiah mencintai ahlul bait berbeza dengan cara cintanya ahli sunnah wal jamaah wal jamaah baik dan kita juga tidak membenci ahlul bait itu seperti mana sebahagian fahaman-fahaman yang membahas membenci ahlul bait dan menjadikan apa dia cinta ahlul bait ini golongan-golongan ini menjadikan cinta ahlul bait ini untuk mereka menuduh mereka ini adalah syiah sedangkan mencintai ha, ahlul bait ini ha, ada juga adalah salah satu bahagian ha, yang disyariatkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita untuk mencintai mereka baik itu cerita pasal venda tapi nak cerita kan manhaj dia yang pertama adalah al ilmu Ini dah habis masa ni yang pertama al ilmu yang kedua al amal ha yang kedua al amal yang ketiga waraq yang keempat eh uh, ikhlas ah uh, yang uh, sama dengan uh, sama dengan ikhlas ataupun Allahumma salli alaihi wasallim khusyuk al ilmu amal wara khusyuk yang kelima al ikh al ikhlas ataupun uh, bukan khusyuk khasyah. yang pertama Al-ilmu Yang kedua Al-amal Yang ketiga Wara Ataupun Khasyah Kemudian yang keempat Wara Yang kelima Ikhlas Sekali lagi Ilmu Amal ha? Khasyah Wara Ikhlas Ini Manhaj Ali Ba'alawi Di dalam Tarbiah mereka Apa yang mereka tekankan Yang pertama dalam langkau ini... Seorang yang berilmu ha? Sebab apa? Ini adalah perintah daripada Allah Subhanahu wa taala dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asrul ilmi faridat ala kulli muslim dalam kau berilm, berilmu. Kemudian apa dia? Bila engkau berilmu, engkau orang yang beriman mestilah beramal ber ber ya ayyuhallazina amanu amilus salihat. Ha. Kalau katakan orang beriman mesti beramal. Jadi kalau dia berilmu tak beramal takut-takut tidak dihitung sebagai orang yang beriman. Beriman Baik Yang ketiga Apa dia Khasyah Haa <badaya> Innama yakshallah Min ibadihil ulama Sungguhnya Yang paling Takut dengan hamba-hamba ku Adalah gelangan orang yang beril Ilmu Jadi perlu khasyah Iaitu takutkan Allah subhanahu wa ta'ala dengan arti Bertakwa kepada Allah subhanahu wa ta'ala Kemudian Apa dia Wara <susuk> Haa Kemudian Wara <susuk> Haa Nabi Muhammad SAW menyebutkan Tak ma ya ila ma ya kau tinggalkan perkara yang meragukanmu Dengan perkara yang tidak meragukanmu Maka para ahlul baik Para para alawin, Madrasah ha, Tarbiah Apa ni panggil Madrasah Hadramiyah Mereka tekankan juga Apa dia ha, Warak supaya berhati-hati jadi kalau berhati-hati daripada jangankan kata berhati-hati daripada haram berhati daripada perkara-perkara yang Syubha ha mereka sangat ambil berat dan siapa yang berhati-hati daripada perkara syubhah ha, apa ni Allahumma salli Muhammad perkara yang meragukan maka dia terselamat daripada perkara yang ha, haram kemudian ikh, ikhlas mani ikhlas ini dia tertumpu kepada ha kepada hati kita selain daripada amalan ikhlas aa, itu dillahi wahda iaitu dilihat juga kepada apa dia sebab ikhlas ini tempatnya di hati jadi aa, difokuskan dekat situ ikhlas kerana hati ini adalah aa, tempat Allah Subhanahuwataala wa melihat tempat Allah SWT ini inna Allah la ila suarikum wa la ila inna ila kulubikum Allah subhanahu wa ta'ala ta itu tidak melihat kepada diri anggota kita ataupun rupa paras kita tetapi Allah subhanahu wa ta'ala melihat kepada hati kamu Allah melihat kepada hati kita jadi sebab itulah para habaib ini mendekankan lima perkara ini dalam tarbiah mereka sebab semuanya itu ha, sebagai asas dasar untuk kita menjaga ha, diri kita terjebak daripada perkara-perkara yang mendatangkan kemurkaan Allah Subhanahu wa taala. Baik. Ha, kemudian apa dia? benar-benar ha, memperelokkan hubungan mereka terhadap Allah Subhanahu mereka dengan cara sebaik baiknya. Kemudian wallahu wallahu alam. Ni sikit-sikit je ni. Ah eh, tak pun insya-Allah. Eh, mudah Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala eh, jadikan apa dia ilmu kita bermanfaat, amalan kita bermanfaat, hati kita bermanfaat, rezeki kita bermanfaat, anak-anak kita bermanfaat, ahli keluarga kita bermanfaat. Ha, dan segala apa yang kita uruskan Sama ada urusan dunia dan akhirat Allah subhanahu wa ta'ala berikan manfaatnya Dan mudah-mudahan Allah lindungi kita Jauhi kita, selamatkan kita daripada kemudaratan diri kita Kemudaratan ahli keluarga kita Kemudaratan orang lain terhadap diri kita Dan kemudaratan harta kita Kemudaratan ha, seluruh ya, perkara yang boleh menjauhkan kita daripada Allah subhanahu wa ta'ala dan yang terakhir semoga Allah SWT terima ha, hati kita, amalan kita, perbuatan kita segala urusan kita ini dengan ikhlas dan Allah Subhanahu wa taala mudahkan segala urusan kita ini insyaallah dengan mudah ha, dan mudah-mudahan Allah berikan kita sabar, berikan kita syukur, Allah Subhanahu wa taala berikan kita takwa. Allah Subhanahu Wa Taala berikan kita hakikat Tauhid, hakikat Mahabbah, hakikat Iman. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala jauhi hati kita daripada sifat-sifat mazmumah dan Allah Subhanahu Wa Taala gantikan dengan sifat-sifat mahmudah. Allah mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala أبرئك لنا حسن الخاتمه اللهم بارك اللهم باركنا في رجب شعبان وبلغنا رمضان اللهم يا مقلب القلوب والأبصار قلوبنا على دينك وطاعتك اللهم إنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إليك اللهم آتنا فينا تتقى من خير من زكاة أنت وليهم ومولاها اللهم بارك لنا في أولادنا احفظهم ولا تضرهم وارزقنا برهم ربنا ظلمنا أنفسنا لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من يا خاسر ربنا تزول قلوبنا بعد إذ ريتنا وحب لنا بالله من رحمته إنك أنت الوهاب اللهم اغفر لنا ذنوبنا وعلى وارحمهما كما ربنا صغارا ولجميع المسلمين زمان المؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين الله ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة عين وجعلنا للمتقين اماما اللهم انا نسالك في الدين اللهم انا نسالك زيادة في الدين وبركة في العمر وسعة في ال... وسعة في الرزق وتوبة قبل الموت وشهادة عند الموت ومغفرة بعد الموت وفن الحساب وعمال من العذاب ونصيب من الجنة ورزقنا النظر الى وجهك الكريم ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الاخرة حسنة من عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد النبي الامي وعلى اله وصحبه وسلم سبحان ربك Rabbil 'aziza aminosifun wa salamun 'ala mursalin alamin wa nafuminkum takabbalallahu minkum minna minkum takabbal ya karim yang baik daripada Allah Subhanahu wa taala yang kurang daripada kekurangan kita dengan sibuk namun dengan sifat kesempurnaan Allah Subhanahu wa taala kita meminta Allah Subhanahu wa taala mencukupkan segala kekurangan kita di dunia maupun di akhirat amin ya Rabbal alamin assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh